Tiada diskriminasi terhadap syarikat bukan Bumiputera terutamanya dalam aspek pensijilan halal. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Dato' Ahmad Marzuk Syahri berkata, mana-mana syarikat yang mematuhi manual standard pensijilan halal berkelayak untuk mendapat sijil halal. Dan sebahagian besar daripada syarikat-syarikat yang mendapat pensijilan halal ini termasuk syarikat di kalangan bukan Bumiputera dan tidak berbangkit soal diskriminasi walaupun syarikat-syarikat itu berdepan dengan desakan dan tindakan daripada pelbagai NGO. Apa yang paling penting, kita ikut apa yang telah pun ditetapkan oleh kerajaan dan kerajaan sentiasa ikut kepada prosedur yang telah pun ditetapkan dan semua rakyat dan negara kita termasuk titik perniagaan yang bertaraf apa sekalipun mereka tetap untuk berhak mendapat pensijilan halal.